Selagi lagi bersama kami di Astro Awani. Pastinya sedang menonton WWE bersama kami bertiga dan uh, seperti biasa kita sehari kami kita ada bersama Ivan Kari uh, dan uh, kali ini untuk tahun baru ini kita ada kita punya treatment ini Uh, lain bisa sikit, bisa sikit. Bisa sikit di mana apa yang anda perlu lakukan sebab saya rasa tahun ni semua seperti yang Zul kata mm. seperti yang semua orang tahu bahawa uh, ini adalah tahun yang sangat mencabar uh, mencabar ekonomi kita uh, dan uh, saya pasti ramai orang yang berhadapan dengan masalah mm. kewangan uh, mungkin ada hutang uh, rumah dan sebagainya hutang kereta dan sebagainya Okey sikit apa yang anda perlu lakukan sekiranya anda ada persoalan-persoalan atau permasalahan permasalahan yang berkaitan dengan kewangan, kewangan. permasalahan lain dia tak ada tahu <laughs> apa yang <laughs> anda perlu lakukan <laughs> pergi ke laman web Ifan Kari iaitu di www.ifankari.com hantarkan uh, soalan anda di sana dan apa yang kami uh, Ifan akan lakukan kita akan jawab persoalan itu jawapan itu akan ada di www uh, dan untuk hari ini uh, Ifan Kari motivasi kewangan dan perniagaan kita akan menjawab soalan yang berbunyi begini mungkin kalau kita boleh perhatikan. Soalannya mungkin kalau kita uh, Faris uh, kita sila dengan Faris uh, soalan tu okey. Saya seorang suri rumah tangga ingin mendapat pendapatan melalui hasil tulisan saya. Apakah langkah-langkah saya untuk menjadikan hasil penulisan saya sebuah buku yang diterbitkan? Boleh dia jawabnya si Musairi. Okey, nak buat buku. I uh, sebenarnya it's quite simple nak buat buku. As long as kita ada the information, uh -huh. so the first step is type ...apa yang kita nak buat tu... ...Lamar Persahud. Mm -hmm. Okay, that's simple enough yeah, lah kan? Mm -hmm. Okay, kemudian... Di, uh, ...apa yang kita type... ...Lamar Persahud tu... ...dah jadi satu manuscript. Mm -hmm. Itu yang selalunya... ...dalam industri uh, penulisan... ...dipanggil manuscript tu... ...itu that's the original version mm -hmm. lah. Okay, next step... ...adalah kita decide... That ...sama ada kita nak self-publish... Mm -hmm. ...nak terbitkan sendiri... ...ataupun dapatkan publisher. Mm -hmm. uh, kalau nak terbitkan sendiri... ...ada banyak kerja sikit. Tapi mm -hmm. selalunya orang yang mencari publisher. Okay, publisher... ...kita uh, nak dapatkan publisher... ...ataupun penerbit... Mm -hmm. ...you teng tengok buku buku kita tu... Uh, ...lebih kurang berkenaan dengan apa sama ada kewangan sama ada kesihatan okey and then tengok buku-buku tempatan di pasaran yang ber, uh, industri yang sama tengok siapa penerbit selalunya dalam ke siapa pertama kedua mm -hmm. tu dia ada dah penerbit situ so jadi hubungi penerbit dan bawa manuskrip kita tu ke kalau melalui penerbit penerbit akan lakukan segala-galanya dah kita hantar manuskrip sahaja dan selalunya melalui penerbit kita akan dapat dalam antara 7 hingga 10% royalty daripada harga buku tersebut mm -hmm. ha itu satu ha cara kedua kalau tadi saya sebutkan tentang self publish pun boleh self publish ni banyak sikit kerja di mana kita dah buat manuskrip kita dalam Microsoft Word uh, tetapi kerja kita kena cari printer printer untuk mm. printkan semua maknanya kita kena keluar modal sikit mm. uh, kena keluar uh, modal dan dapatkan print banyak-banyak katakanlah 500 unit mm. 1000 unit dan kita pula mencari pengedar mm. uh, pengedar akan mengedarkan ke kedai-kedai buku seluruh, uh, seluruh Malaysia mm. jadi ada dua option situ sama ada kita nak gunakan publisher mudah sikit kerja dan selalunya ramai orang guna ni mm. ataupun kita nak self-publish mm. uh, kalau self-publish kita akan dapat dalam pulangan 30 hingga 40% pulangan mm. daripada harga buku tersebut mana so, kita Ha, kita mengurangkan kos. Ha, kita mengurangkan kos tapi banyak kerja sikit. Kita hmm. dan kita kena tahu the industry. Hmm. Dan promosi pun kita kena buat juga. Tapi uh, zaman sekarang ada zaman, uh, zaman internet sekarang ni apa yang uh, ramai juga tengah mengatakan tentang e-book. E-book hmm. pun boleh juga. Hmm. Okay, e-book ini berbeza pula di mana kita... Uh, siapkan manuskrip sama tetapi manuskrip yang Microsoft work tu selalunya DOC kan document mm. right kita ubahkan tu menjadi contoh PDF mm. ataupun uh, format untuk e-book lah katakan dan format itu kita boleh jual melalui internet kita ada laman web jual melalui internet dan itu probably kalau tanya saya sebab saya buat perniagaan internet mm. that's the best option lah sebab anda dapat dalam 100% pulangan daripada harga buku tersebut mm. so, uh, so sekarang ni ada berbagai-bagai cara self-publish mencari publisher ataupun buat sendiri melalui e-book itu okay. bukan uh, cara yang pertama bagi persoalan yang pertama dan okay, mungkin kita kedua. boleh pergi ke dan kedua hmm. yang diusulkan di oleh Faizi dari Batu Pahat Johor yang ingin meminta pandangan Ifan Kari apakah dorongan motivasi yang boleh Ifan Kari berikan kepada para usahawan sama ada yang baru atau sudah lama bertapak dalam arena keusahawanan agar mereka dapat mengharungi keadaan ekonomi yang dijangka sukar akibat daripada tempias kelembapan ekonomi dunia yang sedang berlaku ok sekarang ni tak ada bagaimana dengan persoalan ini satu nafas satu nafas you nak get everything there Okay, tapi Nemas Baru kita dah sebutkan tadi ekonomi going down dan macam-macam masalah ok walaupun ekonomi tak down masa sebelum-sebelum ni ekonomi tengah ok perniagaan ni still hard masih lagi susah 9 daripada 10% 9 daripada 10 perniagaan gagal actually While on during good times Okay, sekarang during bad times Angka tu akan berganda So mm. jadi This is the time yang uh, Kita para usahawan Perlu lebih berse mm. uh, bersedia Nombor satu pun kita perlu Ada banyak ilmu Ilmu tentang uh, Permintaan Kita kena Sebab sekarang ni Permintaan dah berbeza Bila ekonomi dah, Permintaan dah berbeza mm. So jadi banyak-banyak Membaca buku Atau risalah-risalah Mengenai permintaan Di pasaran sekarang ni mm. So itu nombor satu Mencari ilmu Nombor dua Bila baca-baca uh, tu Baca the trend Trend sekarang ni uh, Tak salah saya minggu, uh, minggu lepas saya sebutkan Tentang yeah. trend sekarang ni tentang trend, tentang trend perniagaan Trend mm. perniagaan sekarang ni ni ada yang, apa yang dalam dalam permintaan apa yang tidak permintaan jadi mm -hmm. kena banyak study but the most important for me adalah dalam perniagaan kita perlu ada perancangan dalam perancangan ni um, kalau good times kita kena ada perancangan so bad times perancangan ni perlu berganda 10 pun, uh, perlu ada mm -hmm. so we need to have a plan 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 A tak jadi apa to plan B kalau sebelum ni saya kata plan B apa plan B mm -hmm. ada tapi during this kind of times kena mm -hmm. ada plan C plan D plan, plan E dan seterusnya kita kena ada banyak perancangan so that uh, dengan perancangannya yang, yang yang lagi rapi ni perniagaan kita tu insyaallah akan akan berjaya. Jadi uh, a saya beri ilmu dengan banyak membaca, banyak buat bacaan dan banyak buat perancangan. Perancangan, perancangan dan plan plan for the worst, uh, mm. tapi hope for the best. Okey. Mm. Dan uh, soalan seterusnya uh, merupakan saya seorang suri rumah. Mm. Saya seorang suri rumah sepenuh masa menjalankan perkhidmatan pengasuhan anak-anak kanak-kanak di rumah atas rasa minat yang mendalam dalam bidang ini. Saya bercita-cita untuk memiliki perniagaan sendiri dalam bidang perkhidmatan tersebut. Soalan saya ialah Apakah langkah seterusnya yang perlu saya lakukan dalam mencapai cita-cita tersebut? Macam-macam lirik. -macam okay, berita. <laughs> <laughs> okay yeah, it, actually this is a very good question. Uh, bila saya, uh, bila, bila saya uh, dengar soalan ini kan, hmm. uh, saya tengok satu buku ni, buku oleh Michael Gerber. It's a very good book untuk small small business untuk beli. Michael Gerber tajuk buku tu is e myth Revisited". Okay. okay, dalam buku tu mengatakan perniagaan perniagaan kecil perlu berfikiran besar seperti franchise. Hmm. Okay, apa yang dimasukkan adalah perniagaan perniagaan kecil ni. Uh, patut uh, kita ikut seperti franchise contoh macam uh, McDonald's lah katakan mereka punya satu sistem di mana sesiapa saja boleh menggunakan sistem tersebut macam sesiapa saja apa baru ha berhenti habis sekolah mereka dah boleh buat buat the sistem kat McDonald's tu okey so jadi perniagaan kecil-kecilan uh, seperti um, uh, sur uh, suri rumah kita ni nak buat apa pasca kanak-kanak Pengas pengasuhan kanak-kanak pengasuhan kanak-kanak di rumah hmm. try buat satu sistem di mana tidak memerlukan dirinya ada dekat situ hmm. Okey, maybe dalam bentuk manual langkah demi langkah supaya maybe staff atau uh, orang di, uh, boleh dipercayai untuk mengendalikan semua ni with one system with that system then you have a good business sebab you boleh menduplikasikan perniagaan uh, pengasuhan tersebut Dia boleh create another pusat pengasuhan use the same system dan itu berjalan without dia sebab uh, contoh macam tadi sebut-sut McDonald uh, pengasuh dia Ray Kroc <coughs> kan? Okay. Ray Kroc hmm. created this system without dia ada dekat situ dia boleh create one McDonald's dekat situ without dia ada situ dia boleh create another McDonald's. Hmm. So a good thing for small businesses adalah untuk create one system fikirkan seperti franchise and then you boleh duplicatekan perniagaan itu untuk mendapat pelanggan yang berganda-ganda. Okay, yang soalan terakhir ni untuk Cik Srisiantan ni. Okay, <laughs> saya uh, seorang gadis yang, oh, okay, acara. Ya, ya. okay, kita bacakan uh, saya seorang yang buta IT, saya tinggal lulu kampung dan boleh juga dikatakan tempat jin bertuah Ah, uh, Sama ini perniagaan tangkap gambar saya hanya dilakukan melalui pemasaran mulut ke mulut. Uh, di mana saya patut bermula jika saya berminat menggunakan internet sebagai medium perniagaan? Hmm. Di mana hmm. dia patut oh, bermula? Okey, hmm. the first thing dia patut bermula kat tempat yang ada internet lah. <laughs> hopefully, hopefully tempat yang ada internet lah. Kita tanya buta IT. Buta IT, okay. So, um, as long as dia ada internet, then mm. uh, it's a good start dah. Okay, janji ada internet. So, sekarang ni I would say tentang... Uh, uh, The new trend is web uh, it's not really new web 2.0 web 2.0 maksud dia lama web yang interaktif laman yang interaktif ni uh, especially very good untuk perniagaan perkhidmatan seperti fotografi uh, lah katakan so contohnya kalau kita um, tak menggunakan internet mungkin uh, fotogra uh, fotografer boleh jumpa 3 hingga 4 prospek sehari mm. okey mm -hmm. uh, macam tu tetapi if we gunakan internet kita boleh jumpa 300 400 prospek sehari one way of doing it adalah menggunakan uh, simple thing adalah menggunakan blog lah uh, blog mm -hmm. contoh macam blog saya Makhari.com uh, Sehari dah uh, beribu-ribu prospek masuk mm. Ha, untuk saya berjumpa sehari beribu-ribu orang Tak terdaya Tetapi uh, melalui blog kita boleh buat macam tu hmm. So jadi kawan kita ni boleh buat satu blog Mengenai um, apa, Mengambil gambar dia hmm. Untuk mendapatkan uh, lagi ramai prospek, hmm. Ya yeah. Di internet ni bukan setakat informasi saja, sahaja, mm. okay, tetapi in, uh, ramai orang kena ingat internet, informasi, internet, informasi. Tetapi visual juga adalah penting. Mm. So kawan kita ni mempunyai satu advantage di mana dia boleh guna gambar-gambar dia untuk menarik lagi ramai prospek mm. di laman mm. web dia. Okay, so that's number one. Another one about uh, web 2.0 dipanggil seperti social networking mm. sites. Mm. Apa yang kita selalu dengar is Facebook, right? Yeah. Tapi uh, untuk uh, photographers, dia ada Flickr. F, uh, saya tak tahu tak tahu macam nak sebut dia, dia F-L-I-C-K-R. Instagram.com Di mana dia buat photo sharing Di mana banyak gambar hmm. Bila kita ha. ada banyak koleksi gambar Ia boleh kongsikan dengan kawan-kawan kita Dan hmm. terus boleh kongsikan juga Terima kasih kepada Irfan Kari <laughs> uh, Soalannya boleh hantar ke www.irfankari.com uh, Nampak itu sejumlah masa yang kita ada Kita jumpa lagi Assalamualaikum dan Bye-bye